Dah lah ni. No big head not coming. The big head not coming? No, on the way. On the way? Yeah. If you catch, go home. The sailing club, then they learn how to sail. They all belajar bawa belayar. Tarik pelan-pelan, aku nak ambil gambar. Mak Jah kita tarik jaring. Slowly. Tarik pelan-pelan. Jaring smelt. Tengok. Ada dalam tangan. Tarik lagi. Mana ada? Sana hujung. Mak Jah menjaring. Macam tengah-tengah jaring. Lagi kita tarik. Kosong. Kosong. Tarik lagi. Anything, Mark? No. Okay. No luck. Big head coming. What big head? I think so. The big head coming. Are you drinking? Tak tahu situ. Drink. Dia orang jaring. Tak tahu. You drink?